dan bulan Ramadan akan menjadi satu kegiatan yang istimewa bagi mereka yang memanfaatkan bulan itu dengan berbagai macam aktiviti ibadah. Hadirin hadirat, hari ini saya ingin memperbahaskan berkenaan dengan Ramadan, yang tak lama lagi kita akan menghadapi bulan Ramadan. Apa persiapan kita yang patut kita persiapkan untuk menghadapi Ramadan? Bagaimana kita memahami Ramadan sebagai bulan yang dimuliakan, sebagai bulan yang disyariatkan berpuasa pada bulan Ramadan? Macam mana kita adakah kita memahami bulan Ramadan seperti mana tahun-tahun yang lalu kita puasa daripada terbit fajar, terbenam matahari, solat tarawih, balik rumah macam tu. Petang pun kita sibuk pergi beli kuih, bazar, macam-macam. Dan adakah itu yang akan selalu kita lakukan setiap tahun tentang Ramadan, atau kita mesti ada improve, mesti ada naik tahap pemahaman kita tentang Ramadan? Harapan kita mudah-mudahan Ramadan tahun ini bagi kita lebih baik daripada Ramadan tahun-tahun yang lalu, sehingga Ramadan tahun ini menjadi perintis, menjadi pemula untuk kita mentransformasi kita punya iman kepada yang lebih baik, kita punya keyakinan kepada yang lebih bersih, kepada kita punya ilmu yang bertambah, kepada kita punya dekat dengan Allah yang makin hampir, kepada tanggung jawab kepada diri dan keluarga semakin kelihatan, dan semakin bertambah kebaikannya. Dengan mempersiapkan diri akan datangnya bulan Ramadan, itu harapan, itu doa kita kepada Allah. Mudah-mudahan di majlis yang penuh dengan barakah ini Allah dengar niat kita, azam kita, doa dan harapan kita untuk dipelawa oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Amin, Allahumma amin. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, di dalam buku Mukashafatul Qulub yang ditulis oleh Al-Imam Al-Ghazali, menukil satu hadis yang diriwayatkan oleh Salman Al-Farisi. Sebelum datangnya bulan Ramadan dan menghampiri bulan Ramadan, yakni di penghujung bulan Syaban, maka Nabi menyampaikan khutbah mengingatkan kepada para sahabat. Yang peringatan Nabi kepada para sahabat hakikatnya peringatan Nabi kepada umat Nabi. Sebab Nabi diutus bukan untuk sahabat saja, tetapi untuk umat manusia, bahkan kepada jin sampai akhir zaman, disebabkan oleh kerana Nabi adalah penutup kepada seluruh para anbiya. Hanya para sahabat adalah golongan daripada manusia yang dipilih oleh Allah untuk dimuliakan, menjadi sahabat kepada Nabi, menjadi teman kepada Nabi, dan menjadi penyampai kepada ilmu yang dibawa yang mereka terima daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun penyampaian Nabi pada hakikatnya adalah untuk sahabat, untuk tabi'in, untuk generasi sekitar sekarang, setelah kita pun generasi yang akan datang, semuanya adalah menjadi golongan yang wajib menerima ajaran yang datang daripada Allah dan juga daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami tidak mengutuskan engkau wahai Rasulullah Muhammad kecuali membawa rahmat kepada seluruh alam, manusia, jin, binatang, malaikat dan semuanya. Dalam penyampaian Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Qad adhallakum syahrun azim." Kata baginda Rasulullah, akan datang kepada kamu bulan yang agung. Yang dimaksudkan bulan yang agung di sini adalah bulan Ramadan al-Mubarak. Bulan Ramadan ini adalah bulan yang pernah ada pada zaman-zaman dahulu pun juga. Dalam 12 bulan di situ ada Ramadan. Akan tetapi kemuliaan bulan Ramadan menjadi mulia itu di zaman syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bulan-bulan Islam
yang daripada Muharram sampai kepada Dzulhijjah, kesemuanya sudah ada sebelum lahirnya Rasulullah. Akan tetapi syariat yang ada di dalam bulan-bulan itu, seperti bulan Ramadan, yang seperti puasa di bulan Ramadan, dan juga haji di bulan Dzulhijjah, ajarannya yang sesuai dengan yang dikehendaki oleh Allah adalah ketika Nabi Muhammad SAW diutuskan oleh Allah. Disebabkan oleh karena puasa yang dilakukan sebelum Rasulullah, haji yang dilakukan sebelum Rasulullah tidak menepati tuntutan agama, tidak menepati tuntutan yang dikehendaki oleh Allah, sehingga diubah oleh masyarakat pada ketika itu, sebab tidak ada nabi yang diutus oleh Allah. Ketika Nabi Muhammad diutus, diluruskan kembali bagaimana haji, bagaimana puasa, bagaimana salat, bagaimana menghadap kepada Al-Ka'bah, dan seterusnya. Kesemua itu adalah datang dengan diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Keistimewaan bulan Ramadan, kemuliaannya ada kepada apa keistimewaan bulan Ramadan? Adakah kepada harinya, masanya, jamnya, atau kepada amalan yang dilakukan di dalam bulan Ramadan? Bila mana kita melihat hari dan juga masa serta jam yang akan dilalui di dalam bulan Ramadan, jam, masa, hari yang sama kita lalui di bulan-bulan yang lain pun juga. Ada hari Khamis di bulan Ramadan, ada hari Khamis juga di bulan Muharram, Safar, dan seterusnya. Akan tetapi hari Khamis di bulan Ramadan berbeda dengan hari Khamis di luar bulan Ramadan, bergantung kepada amal yang kita lakukan pada hari-hari yang kita lalui di bulan Ramadan. Apa keistimewaannya hari-hari yang ada di bulan Ramadan dengan amalan yang kita lakukan adalah dengan dilipat gandakan ganjaran dan pahala dari Allah kepada mereka yang beramal di bulan Ramadan, yang tidak diberikan pahala itu tidak diberikan pahala itu di bulan-bulan selain bulan Ramadan al-Mubarak, walaupun berbuat ibadah yang sama. Orang berpuasa pada hari Khamis di bulan Ramadan berbeza dengan orang berpuasa pada hari Khamis di bulan Muharram. Walaupun sama-sama Khamis, walaupun sama-sama puasa daripada terbit fajar sampai terbenam matahari, tapi nilai puasa di bulan Ramadan tidak sama dengan nilai puasa di bulan selain Ramadan. Hatta di bulan selain Ramadan kita berpuasa wajib pun juga tak sama dengan puasa wajib yang kita lakukan di bulan Ramadan. Berpuasa di bulan Ramadan wajib. Orang bernazar berpuasa di bulan Muharram pun juga menunaikan puasanya wajib karena nazar. Sama-sama wajib, tapi nilai puasa wajib di bulan Ramadan berbeza dengan nilai puasa wajib di bulan selain bulan Ramadan. Salat fardu wajib di bulan Ramadan, wajib juga di luar bulan Ramadan. Salat fardu di bulan Ramadan ganjarannya lebih daripada salat fardu dilakukan selain bulan Ramadan. Zikir di bulan Ramadan ganjarannya lebih banyak daripada zikir di bulan selain Ramadan. Kiaskan lagi amalan baik apa saja, sedekahnya, berbuat baik kepada jirannya, silaturrahimnya, iktikafnya. Semua amal perbuatan baik yang kita lakukan di bulan Ramadan ganjarannya berlipat kali ganda dengan perbuatan yang sama yang kita lakukan di luar bulan Ramadan. Dengan demikian kita memahami kemuliaan bulan Ramadan adalah bergantung kepada amalan yang kita lakukan di dalam bulan Ramadan. Dan bahaya dosa yang dilakukan oleh seseorang di bulan Ramadan lebih dahsyat juga daripada dosa yang dilakukan di luar bulan Ramadan. Kalau pahala berlipat, dosa pun juga begitu. Kalau dalam hadis dinyatakan bahwasanya orang yang dia membatalkan dengan sengaja puasa bulan Ramadan, sengaja tak puasa, maka kalau dia mengqadha satu hari yang ditinggalkan di bulan Ramadan, diqadha sepanjang tahun di luar bulan Ramadan, tak sama nilainya dengan satu hari di dalam bulan Ramadan. Jangan main-main dengan kita dengan Ramadan. Bila mana dengan puasa lalu tak puasa, senyap-senyap masuk dalam bilik,
baik itu pelajar, baik itu orang dewasa, maka membatalkan puasa di bulan Ramadan dengan sengaja tanpa ada sebab, kalaupun diqadha di luar bulan Ramadan sepanjang tahun, yang kita tak mampu pun nak berpuasa setahun, kalaupun mampu dibuat, maka tak menyamai daripada satu hari puasa yang dilakukan di dalam bulan Ramadan. Dengan begitu beribadah di bulan Ramadan berlipat kali ganda ganjarannya berbandingkan kepada amal ibadah yang sama bila mana dilakukan di luar bulan Ramadan. Ini keistimewaan bulan Ramadan. Qad adhallakum syahrun azim. Datang kepada kamu bulan yang begitu agung. Kata Nabi, fihi lailatun hiya khairun min alfi syahrin. Di dalamnya ada satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Man taqarraba ilallahi bi khaslatin minal khair. Barang siapa yang dia mendekatkan dirinya kepada Allah dengan satu amal perbuatan baik di dalam bulan Ramadan, diganjar sama perbuatan wajib di luar bulan Ramadan. Yang berbuat wajib di dalam bulan Ramadan 70 kali ganda perbuatan wajib di luar bulan Ramadan. Berbuat amal perbuatan wajib salat, ganjarannya sama 70 kali ganda salat di luar bulan Ramadan, walaupun sama-sama satu salat yang dilakukan. Demikian keistimewaan bulan Ramadan yang dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yang kedua, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mengatakan, man fattara minkum shaiman. Barang siapa di antara kamu yang memberi iftar kepada orang yang berpuasa, yakni memberi buka puasa, memberi iftar kepada orang yang berpuasa, maka akan diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam riwayat yang lain akan mendapatkan ganjaran sama daripada orang yang berpuasa tadi. Kita bagi iftar kepada orang yang berpuasa, ganjaran orang yang berpuasa yang kita bagi iftar, kita pun dapat sama dengan dia. Yakni kita boleh double. Kita berpuasa, bagi satu orang berpuasa iftar, maka kita pun dapat ganjaran sama dengan dia. Kalau 10 orang kita bagi, ya 10 orang kita dapat. Artinya, Nabi menggalakkan di bulan Ramadan untuk kita mempunyai jiwa sosial, mengambil berat tentang orang-orang susah untuk diberi iftar, mempererat pertalian persaudaraan dan silaturahim dengan orang-orang yang kurang berkemampuan untuk memberikan iftar kepada mereka. Walaupun memberi iftar kepada orang yang mampu adalah sama juga, akan tetapi kepada orang yang susah lebih utama, kepada orang yang memerlukan lebih utama. Oleh sebab itu Nabi mengajarkan agar supaya kita mempunyai jiwa sosial, yakni mencari tahu keadaan orang-orang yang susah untuk diberi iftar kepada mereka. Demikian di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ara'aita alladhi yukadzibu bid-din fadzalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin." Tidakkah kamu kepada orang yang mendustakan agama, di antaranya adalah sifatnya tidak suka memberi makan kepada orang miskin. Di bulan Ramadan kita digalakkan untuk memberikan iftar khususnya kepada orang-orang yang susah. Kita kena cari, kena ambil tahu, kena kenal pasti tempat-tempat yang boleh kita menyumbangkan harta kita untuk mendapatkan pahala memberi iftar, dan juga menjiwai tentang keadaan orang-orang yang susah agar supaya kita bersyukur kepada Allah dengan kenikmatan yang Allah berikan kepada kita lebih berbandingkan kepada orang yang susah yang kita beri iftar kepada mereka. Man fattara minkum shaiman, barang siapa yang memberikan iftar kepada orang yang berpuasa maka diampunkan dosanya. Kata sahabat, ya Rasulullah, kami ini tak sanggup, tak semua daripada kami mampu beri iftar kepada orang. Yani tak semua daripada kami punya duit untuk bagi iftar, tak semua daripada kami memiliki kekayaan untuk bagi iftar.
Jadi yang susah-susah nih macam kami bagaimana? Kata Nabi, pengampunan dosa tadi dengan memberikan iftar boleh didapat walaupun memberi iftar satu korma sahaja atau satu minuman air sahaja kepada orang yang berpuasa, mineral water, atau satu kotak korma umpamanya yang dijadikan sebagai iftar kepada orang yang berpuasa, dia mendapatkan pengampunan dosa seperti mana dikatakan oleh Nabi SAW. Tapi yang memberi iftar kepada orang sampai kenyang, ganjarannya adalah seperti membebaskan hamba sahaya daripada keturunan Bani Ismail, kata Nabi SAW. Wahwa syahrus sabri, bulan Ramadan bulan untuk menguji kesabaran. Wahwa syahrul muwasah, bulan Ramadan bulan untuk tolong menolong. Wahwa syahrun yurzagu fihi nas, dan bulan Ramadan bulan di mana manusia diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada berapa perkara tadi? Bulan Ramadan bulan sabar, bulan Ramadan bulan untuk tolong menolong, bulan Ramadan bulan pengagihan rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Dengan begitu kita diajar oleh Nabi supaya menyikapi bulan Ramadan bukan hanya untuk kita berpikir menu apa yang kita nak buat setiap hari, bazar mana yang kita nak pergi untuk kita beli barang buka puasa, tapi melihat kepada bulan Ramadan sebagai satu sekolah, sebagai satu madrasah, sebagai satu latihan, terapi untuk kita dapat mendidik, melatih diri. Sebab itu penjelasan Nabi tentang Ramadan. Awalnya diingatkan, ini bulan besar, ini bulan istimewa. Di dalamnya ada satu malam lebih baik daripada 1000 bulan, yaitu malam Lailatul Qadar. Ini bulan orang kalau beramal baik dilipat gandakan seperti mana bulan amal-amal lainnya. Ini bulan untuk kita sabar, ini bulan untuk kita tolong menolong, ini bulan untuk kita mendapatkan rezeki. Jadi diajar oleh Nabi tentang bulan Ramadan untuk dibaca mengikut segala aspeknya. Sehingga dengan begitu ketika bulan Ramadan datang kita ready untuk jadi penyabar, untuk jadi orang tolong menolong, untuk mendapatkan rezeki, untuk bersiap sedia plan. Apa amal yang saya nak buat, sedekah mana yang kita nak sedekahkan kepada orang. Sebab apa? Nabi sudah memberikan taklimat. Iya kan? Orang kalau nak pergi haji dibagi taklimat oleh siapa? Oleh travel agent. Kita akan bertolak daripada KLIA 2 atau KLIA 1. Lepas tu nak pergi mana? Pergi ke Jeddah. Lepas tu tunggu standby. Bas akan datang bawa kita pergi ke Madinah. Taklimat ini bagi kita untuk apa? Ya untuk kita tahu perjalanan ini supaya kita standby. Kalau dia kata tak aku tak nak naik pergi Jeddah, aku nak turun dekat Oman. Ya tak sampai pergi ke Mekah. Dan taklimat yang diberikan oleh Nabi untuk kita lakukan. Demikian taklimat Nabi SAW. Wahwa syahru as-sabari, bulan Ramadan bulan untuk melatih diri sabar. Sabar ini ada 3. Sabar ketika berbuat taat. Yang kedua, sabar untuk meninggalkan maksiat. Yang ketiga, sabar ketika berhadapan dengan musibah. Kita menjadikan Ramadan sebagai madrasah supaya kita dapat menjiwai jiwa sabar ketika berbuat taat, tak pernah komplain, tak pernah letih, tak pernah mengeluh ketika berbuat taat kepada Allah. Tidak cukup sabar ketika berbuat taat, sabar meninggalkan maksiat. Baik maksiat yang bersifat praktikal, mencuri, berzina, mengumpat, dan seterusnya. Atau meninggalkan maksiat di dalam menahan diri, menyikapi orang yang berbuat jahat kepada kita. Itu pun bahagian daripada meninggalkan maksiat. Orang maki kita, maka sabar untuk kita tidak memaki kepadanya, disebabkan memaki adalah perbuatan yang salah dan maksiat.
kita perlu bersabar meninggalkan maksiat. Jiran mengganggu kepada kita, kita kena sabar meninggalkan maksiat mengganggu kepada jiran. Idzan dalam hal ini madrasah Ramadan, madrasah sabar ketika berbuat taat, kita istiqamah, seronok berbuat taat, tidak komplain dengan letih dan penatnya berbuat taat. Itu sabar dalam taat yang perlu kita ambil dalam bulan Ramadan. Sabar meninggalkan maksiat daripada maksiat yang saya sebutkan, dan maksiat menahan diri daripada sikap untuk bersikap yang tidak baik pun itu bahagian daripada juga sabar. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya orang-orang yang bersabar ini akan diberi ganjaran oleh Allah tanpa hisab. Orang yang masuk syurga nanti, malaikat akan datang ucap tahniah kepada mereka. Apa ucapan malaikat kepada orang yang masuk syurga? Salamun alaikum bima sabartum. Tahniah untuk kamu wahai penghuni syurga. Apa sebab? Sebab kamu sabar. Seakan-akan gelaran yang diberikan kepada penghuni syurga adalah mereka yang sabar di dunia. Ambil peluang di bulan Ramadan untuk kita menjadi orang yang penyabar. Hiasi diri dengan nama Allah As-Sabur, Allah yang maha penyabar. Walaupun sabarnya Allah bukan sama dengan manusia, tetapi menyikapi sifat sabarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah bahagian perkara yang perlu untuk kita ambil, karena nama Allah dalam Asmaul Husna adalah yang maha penyabar. Yang ketiga daripada sabar adalah sabar menghadapi dugaan, musibah, problem dalam hidup, sempit dalam rezeki, masalah, sakit, dan seterusnya. Ini juga bahagian daripada musibah yang perlu untuk kita sikapi dengan sabar. Idzan sabar ada berapa? Ada 3. Bulan Ramadan bulan untuk melatih diri bersabar. Wa huwa syahrul muwasah, bulan Ramadan bulan tolong menolong. Yang perlu utama untuk ditolong adalah kita punya ahli keluarga. Tengok kanan, tengok kiri. Keluarga jauh, keluarga dekat, dahulukan dalam pemberian sebelum kita bagi kepada orang yang tak ada kaitan kekeluargaan dan silaturahim dengan kita. Al-muta'addi fi sadaqah kamani'iha. Orang yang dia bersedekah kepada orang lain sementara keluarganya lebih berhak menerima, maka dia sama saja tidak bersedekah atau mencegah sedekah kepada keluarganya. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu adalah yang terbaik kepada ahli keluarga. Aku adalah orang yang terbaik terhadap ahli keluarga aku, kata Nabi SAW. Ini syahrul muwasah, bulan untuk tolong menolong, baik kepada keluarga yang merupakan utama dan kepada umat Islam secara amnya daripada kalangan fakir dan juga miskin. Fa'akthiru fihi min arba' khisal, kata Nabi SAW, perbanyaklah kamu di bulan Ramadan dengan 4 perkara. Khaslatani turduna bihima rabbakum, 2 perkara kalau kamu buat Allah ridha kepada kamu. Wa khaslatan la ghina ankum anhuma, 2 lagi kamu tak boleh lepas daripada salah satu daripada keduanya. Adapun 2 perkara yang kalau kita buat di bulan Ramadan Allah akan ridha adalah asy-syahadah wal istighfar. Membaca syahadat dan istighfar. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. Adapun 2 perkara
yang kamu tak boleh lepas daripada salah satu daripada keduanya adalah meminta kepada Allah syurga dan berlindung kepada Allah daripada api neraka. Jangan minta syurga saja, tapi minta lindung dari Allah daripada api neraka. Kalau minta syurga saja mungkin masuk neraka dulu lepas itu masuk syurga. Tapi kalau minta dua-dua, selamat dari neraka dan juga masuk ke dalam syurga. Dan ada beberapa perkara yang perlu kita buat dalam bulan Ramadan. Ada 4. 2, Allah akan ridha. Kalau Allah ridha, pasti yang 2 lagi akan diberikan oleh Allah. Tapi 2 kena buat ini. Apa itu? Syahadah dan istighfar. Yang kedua lagi adalah meminta syurga dan berlindung kepada Allah daripada api neraka. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Ada berapa? Ada 4. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah 2, nas'alukal jannata 3, wa na'udzubika minan nar 4. Ini perbanyak untuk dibaca selama bulan Ramadan untuk mendapatkan apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Siti Aisyah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, apa yang perlu saya kata kalau saya nampak malam Lailatul Qadar?" Ini kalau nampak malam Lailatul Qadar, apa perlu saya kata? Sebahagian orang akan diberikan oleh Allah kelebihan untuk dapat melihat malam Lailatul Qadar, yakni dapat rasa. Tapi kita pula jangan telajak terlewat sangat. Telajak maksudnya kita kira-kira dengan kita punya matematik. Atau nampak umpamanya kita keluar daripada rumah, ternyata ada orang minta sedekah. Jangan-jangan ini malaikat nih, ini malam Lailatul Qadar nih sekarang. Kebanyakan orang mempunyai takhmin, yakni mempunyai persepsi berdasarkan dengan dasar yang dia tak tahu boleh dijadikan sebagai bukti atau tidak. Hanya orang-orang tertentu saja yang hatinya bersih, yang hatinya dekat dengan Allah, boleh rasa akan adanya malam Lailatul Qadar pada tarikh berapa yang Allah turunkan. Karena malam Lailatul Qadar disembunyikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa orang yang dapat malam Lailatul Qadar? Yang confirm dapat adalah orang yang daripada malam pertama Ramadan sampai akhir Ramadan dia buat semua ibadah, confirm dia dapat. Tapi yang dia cari-cari bulan Ramadan Lailatul Qadar, jangan-jangan malam 21, malam 23 dia tak buat, 27 dia tak buat, atau malam 27 yang lainnya dia tak buat. Mungkin saja malam Lailatul Qadar ada kepada tarikh yang dia sangka bukan pada tarikh itu, sehingga dengan begitu dia tak dapat malam Lailatul Qadar. Sibukkan diri selama bulan Ramadan penuh dengan aktiviti yang baik selama bulan Ramadan, maka kita termasuk daripada orang yang dapat malam Lailatul Qadar. Nampak tanda, tak nampak tanda, tahu tarikh, tak tahu tarikh, confirm dapat, hanya digalakkan pada tarikh-tarikh ganjil untuk kita memperbanyak aktiviti yang lebih. Sebab itu yang digalakkan oleh Nabi SAW, taharrau Lailatul Qadri, bersegeralah kamu memperbanyak amal untuk mendapatkan malam Lailatul Qadar pada malam-malam yang ganjil pada 10 terakhir Ramadan. Dan dengan demikian kita melihat bahwasanya amalan yang perlu kita lakukan di bulan Ramadan adalah memperbanyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, apa doa patut saya baca kalau saya nampak malam Lailatul Qadar?" Kata baginda Rasulullah, katakan, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni."
Ya Allah, sesungguhnya Engkau Maha Pemberi maaf, suka kepada sifat maaf, maafkan daku. Maka campur 5 perkara ini. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata, wa na'udzubika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Maka itu bahagian daripada tips untuk mendapatkan ridha dan juga untuk mendapatkan keberkatan malam Lailatul Qadar. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Perkara yang amat penting juga di dalam kita menyikapi bulan Ramadan adalah fiqhus siyam. Adalah fiqhu as-siyam. Karena mesti memahami hukum hakam fiqh tentang puasa. Seperti mana kita dituntut memahami hukum hakam haji bila mana kita hendak pergi ke haji. Dan ibadah-ibadah yang lain kita dituntut memahami hukum hakamnya. Maka jangan sampai bulan yang penuh dengan keberkatan ini, yang Allah izinkan kita masuk di dalamnya, lalu kita terabaikan atau kita abaikan keistimewaan bulan itu dengan kita tidak mengetahui hukum hakam yang atau pantang larang yang ada di dalam bulan Ramadan. Yang pertama yang perlu untuk disedari bagi seseorang di dalam memasuki bulan Ramadan adalah masalah niat ketika berpuasa. Karena di dalam masalah niat menjadi sah atau tidak sahnya puasa. Innamal a'malu binniyat. Setiap amal perbuatan itu akan dinilai dengan niatnya. Maka bila mana seseorang mengabaikan tentang niat di bulan Ramadan dalam puasanya, dia berpuasa tapi dia tidak mendapatkan fadilah puasa. Kalau dia mengatakan, saya tak tahu. Kita ini hidup di negara, di negeri yang ada ustadz, yang ada ulama, yang perlu kita dengar daripada mereka, cari ilmu. Maka dengan demikian tiada alasan untuk tidak mengetahui hukum hakam Ramadan sementara dia berpeluang untuk mencari ilmu. Yang pertama adalah masalah niat. Dan kita di dalam niat mengikut mazhab Imam Syafi'i hendaklah kita menghadirkan niat setiap hari. Setiap hari kena menghadirkan niat. Bila kita niat bermula daripada matahari terbenam sampai fajar terbit. Ini masanya cukup panjang dari terbenam matahari sampai matahari terbit. Berjam-jam ada masa untuk niat. Baginda Rasulullah SAW bersabda, "Man lam yubayyitin niyyah fala siyama lahu." Orang yang tidak mengawalkan niat puasa sebelum perbuatan puasa, maka tak sah puasanya. Maksud mengawalkan niat adalah niat puasanya adalah sebelum perbuatannya. Perbuatan puasanya bermula daripada fajar, niatnya sebelum. Bila sebelum? Bermula daripada matahari terbenam, itu kita nak puasa hari esok. Hari ini terbenam matahari, kita dah boleh niat sampai terbit fajar. Sahur itu bukan niat ke? Sahur makan, bukan niat. Sahur sunnah, tapi tidak dikatakan sebagai niat. Apa itu niat? Mesti ada azam di dalam hati ini. Nawaitu sama ghadin anadai fardi syahri Ramadan. Hadhihi sanati lillahi ta'ala. Sahaja aku niat puasa bulan Ramadan karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan bahasa Melayu pun tak apa, yang penting ada sebutan di dalam hati ini azam untuk berpuasa. Kalau sahur bukan berarti niat. Dan ini perlu diketahui bahwasanya mesti ada niat. Niat yang tidak dihadirkan oleh seseorang untuk berpuasa, maka puasanya tidak sah. Bagi mazhab Imam Syafi'i ketika hendak berniat di dalam bulan Ramadan, setiap hari hendaklah dia niat. Puasa ada berapa hari bulan Ramadan? 29 hari, 29 niat. Kalau 30 hari, 30 niat.
hanya mengikut mazhab Imam Malik, yang ini adalah perlu kita ambil juga. Imam Malik mengatakan bahwasanya orang yang berniat sekali untuk bulan Ramadan sepanjang bulan, tapi niatnya sekali saja, malam pertama bulan Ramadan, maka bila mana terlupa niat kedua, hari kedua dan ketiga tak melafazkan niat, tak menghadirkan niat, puasanya dikira sah. Jadi malam pertama Ramadan sahaja aku niat puasa Ramadan sepanjang Ramadan kerana Allah Subhanahu wa taala. Maka bila mana dia menghadirkan niat seperti itu, hari kedua, ketiga kalau tidak menghadirkan niat, terlupa menghadirkan niat, puasanya tetap sah mengikut mazhab Al-Imam Malik. Karena manusia ini biasanya kerap lupa, walaupun dalam puasa, kalau boleh jangan sampai terlupa. Maka ambil kedua-dua perkara ini, yakni niat mengikut mazhab Syafi'i dan niat mengikut mazhab Al-Imam Malik. Mengikut Syafi'i setiap hari. Mengikut Imam Malik malam pertama terus niat untuk berpuasa sepanjang bulan. Tapi jangan pula aku nak ikut Malik sajalah, susahlah Imam Syafi'i ini, nanti terlajak pula tak niat, nanti jadi batal aku punya puasa. Tak, dua-dua kena ambil. Pasal apa? Komitmen kita pegangan adalah mazhab Imam Syafi'i. Ada perkara pertama. Perkara yang kedua, mereka yang ada hutang puasa pada bulan Ramadan yang lepas, maka hendaklah hutang puasanya diselesaikan untuk mengqadha sebelum datang bulan Ramadan yang akan datang. Jangan pula dia mengatakan, aku ada hutang puasa tahun lepas tu ada 1 minggu, aku qadha sekali dengan Ramadan yang akan datang. Mana boleh. Yang Ramadan akan datang untuk Ramadan. Yang Ramadan lepas kena diqadha hutangnya sebelum datang bulan Ramadan. Dan perkara yang ketiga yang perlu untuk diambil kira bagi mereka yang berpuasa bulan Ramadan supaya mendapatkan makna puasa Ramadan, daripada sabar tadi, daripada jiwa, seorang yang mempunyai jiwa solidariti dengan orang yang susah dan seterusnya. Hendaklah puasa yang dilakukan itu puasa yang benar-benar dituntut dalam syarak. Orang berpuasa ada 3 kategori. Ada puasa orang awam, ada puasa orang terpilih, ada puasa orang terpilih dari yang terpilih. Ada berapa tingkatan? Ada 3 level. Yang pertama puasa orang awam. Apakah puasa orang awam? Puasa orang awam adalah orang berpuasa tinggalkan makan, minum dan segala perkara yang membatalkan puasa secara zahir. Tapi mulutnya tak berpuasa daripada mengumpat orang, maki orang, daripada tipu, daripada dusta. Matanya tidak berpuasa daripada tengok hal yang haram atau memandang hina dan rendah kepada orang lain. Telinganya tidak berpuasa dengan mendengarkan hal-hal yang haram. Demikian anggota badannya yang lain. Walaupun perutnya tak makan, tak minum, berpuasa, niat, nawaitu. Puasa macam ni, puasanya orang awam. Puasa seperti ini, kata Nabi SAW, beliau bersabda, kam min sha'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Berapa banyak orang berpuasa tapi tak dapat fadilat apa-apa daripada puasanya kecuali haus dan lapar sahaja. Puasa siapa itu? Puasa orang yang levelnya level awam. Wajibnya gugur sebab dia berpuasa, ganjarannya tak dapat sebab dia memilih untuk berpuasa hanya kepada zahir sahaja, sementara anggota badannya tidak berpuasa. Yang kedua, puasa orang terpilih. Ini yang kita nak. Apa puasa orang terpilih? Adalah orang yang berpuasa meninggalkan hal-hal yang membatalkan puasa secara zahir, makan, minum dan seterusnya, dan juga
dia berpuasa daripada hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, daripada matanya, pendengarannya, tangannya, kakinya, lisannya. Ini puasa orang yang terpilih. Lisannya bercakap tapi yang baik. Lisannya berucap tapi tidak dusta. Matanya memandang tapi bukan hal-hal yang haram. Telinganya mendengar bukan hal-hal yang dilarang. Tangannya bergerak kepada hal-hal yang dibolehkan. Kakinya pun demikian. Ini puasa orang yang terpilih. Nabi bersabda, "Man lam yada' qawla zur wal 'amalu bihi falaysa lillahi hajah fi an yada'a ta'amahu wa syarabah." Orang yang dia tidak dapat mencegah lisan dan anggota badannya daripada hal yang dilarang, maka Allah tak perlu kepada puasanya. Kalaupun dia berpuasa, Allah tak perlu kepada dia. Apa sebab? Sebab meninggalkan sesuatu yang dilarang dalam puasa, yang lain tak ditinggalkan. Maka dalam hal ini seseorang hendaklah mengambil sikap untuk memilih menjadi orang yang berpuasa, golongan orang yang terpilih. Berpuasa meninggalkan hal-hal yang membatalkan puasa, dan berpuasa untuk meninggalkan hal-hal yang boleh menggugurkan ganjaran amal ibadah puasa. Dan ini perkara yang kedua. Perkara yang ketiga adalah puasa orang yang terpilih dari yang terpilih, yaitu puasa orang yang berpuasa daripada selain Allah. Maksudnya berpuasa kepada selain Allah, tidak ada di dalam hatinya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Tak ada kecenderungan kepada keduniaan, tak ada bergantung kepada sesiapa selain Allah. Falhasil di dalam hatinya hanya ada kepada Allah dan dia tak perlu kepada selain Allah. Ini level yang top bagi mereka orang-orang yang dekat dan hampir daripada kalangan para aulia. Mudah-mudahan kita termasuk daripada golongan mereka para aulia. Kalau tak boleh sampai kepada peringkat yang ketiga yang top tu, ambil yang tengah. Jangan ambil yang pertama. Jangan ambil puasa awam. Berpuasa daripada hal-hal yang dilarang membatalkan puasa. Mulutnya tak berpuasa daripada maki, menghina, mengumpat, dengki kepada orang, buruk sangka kepada orang, dan seterusnya. Faham dong? Kata Imam Al-Ghazali menukilkan tentang orang-orang yang terbatal puasanya walaupun tak batal puasanya. Ajib. Batal puasa tapi tak batal. Apa maksudnya? Batal ganjaran puasa walaupun puasanya tak batal. Yakni tak perlu qadha. Khamsun yuftirna shaim. Ada 5 perkara yang boleh membatalkan puasa. Yakni menggugurkan ganjaran amal ibadah puasa. Yang pertama adalah mengumpat. Yang kedua adalah memandang, yakni menyentuh kepada perbuatan lisan, perbuatan pandangan, perbuatan telinga. Orang yang bersumpah palsu itu bahagian daripada orang-orang yang digugurkan ganjaran puasanya walaupun dia berpuasa. Hadirin hadirat, kita ingin berpuasa yang lengkap, yang sempurna. Luaran berpuasa, dalaman juga berpuasa. Zahir berpuasa, batin pun juga berpuasa. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian persiapan kita untuk menghadapi bulan Ramadan. Kesimpulan sebelum saya tutup majlis pada hari ini, saya ingin simpulkan al-khulasah, resolusi yang perlu kita ambil daripada majlis pada waktu duha pagi hari yang berbahagia ini. Walaupun cuaca sudah agak panas sikit, kipas pun sudah mulai bergerak di sana sini. Yang pertama, kita kena pasang azam, niat untuk menjadi tetamu kepada Ramadan. Ya Allah, jadikan aku tetamu kepada Ramadan. Ya, maksudnya apa? Supaya kita diberi panjang umur sampai kepada bulan Ramadan. Ini Ramadan minggu depan, tapi kita tak boleh garanti akan sampai atau tak sampai. Umur bukan di tangan kita. Mohon kepada Allah, ya Allah sampaikan kami kepada bulan Ramadan. Yang kedua, pasang niat untuk kita beramal semaksimum mungkin di bulan Ramadan. 1, nak khatam Quran. 2,
nak solat tarawih 20 rakaat tambah witir lagi. 3 nak bertadarus. 4 nak i'tikaf. 5 nak puasa betul-betul. 6 nak bersedekah. 7 nak bagi iftar kepada orang lain. Pasang apa saja niat yang kita mampu. Buat semua atau tak boleh buat semua kemudian. Yang penting letak dulu niat, lepas itu usaha untuk buat. Yang kesampaian untuk dibuat. Dibuat, yang tak kesampaian, maka kita tetap akan diganjar oleh Allah karena niat yang kita sudah niatkan tadi. Kalau orang man fataha lillahi baba niyatin salihah, fatahallahu alaihi sab'ina baban min abwabit taufiq. Orang yang dia menghadirkan dalam dirinya satu keazaman untuk berbuat niat yang baik, Allah akan bukakan untuknya 70 pintu daripada taufik. Ini sentiasa diberikan oleh Allah ilham, hidayah, taufik disebabkan punya azam untuk berbuat niat yang baik. Yang pertama tadi minta kepada Allah agar supaya diperpanjang umur untuk menjadi tetamu kepada bulan Ramadan. Yang kedua mohon tanamkan azam dan niat untuk beramal ibadah maksimum di bulan Ramadan. Yang ketiga adalah berazam untuk Ramadan kali ini menjadi Ramadan yang lebih baik daripada Ramadan yang sebelumnya. Yang keempat adalah memohon agar supaya Ramadan kali ini memberikan kesan yang lebih dalam lagi kepada diri kita untuk menjadi seorang muslim, mukmin, muslimah, mukminah yang yang produktif, yang bersedia untuk transform dirinya daripada yang baik kepada yang lebih baik, atau daripada yang maksiat untuk taat, yang kurang kepada yang lengkap, bersedia untuk dirinya berubah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tak akan ubah seseorang punya nasib kecuali orang itu berazam untuk mengubah nasibnya sendiri. Kita kena mula dulu, nanti bantuan datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Kebiasaan yang tak baik di luar bulan Ramadan, dengan bulan Ramadan mudah-mudahan dapat meninggalkan perbuatan yang tidak baik tersebut. Contohnya, hal-hal yang mungkin kurang baik, yang mungkin memudaratkan kepada kesehatan, adanya asap-asap yang tak baik, mungkin berazam untuk dia meninggalkan itu perbuatan setelah bulan Ramadan. Dan bulan Ramadan mampu tinggalkan selama 1 bulan tidak ada asap keluar daripada mulutnya, kan lebih baik diteruskan saja selepas bulan Ramadan tidak ada asap, yang keluar adalah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini tak sindir siapa-siapa ya, ini mengingatkan wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin, sampaikan peringatan, sesungguhnya dalam menyampaikan peringatan akan mendatangkan manfaat kepada orang-orang yang beriman. Faham toh? Ini beberapa tip untuk saya dan untuk semua yang hadir di sini supaya kita bersiap sedia untuk menghadapi bulan Ramadan. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah pilih kita untuk menjadi orang yang layak berada di bulan Ramadan, menjadi tetamu kepada Ramadan. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang layak menjadi tuan rumah kepada Ramadan. Untuk menyambut kedatangan Ramadan, kita ingin disambut oleh Ramadan supaya sampai. Kalau kita dah sampai, kita sambut Ramadan oleh kita. Jadi kita menjadi tetamu kepada Ramadan, pada masa yang sama Ramadan pun tetamu kepada kita insya-Allah. Dan mudah-mudahan Allah ilhamkan kepada kita taufik untuk kita atur masa plan supaya kita imarahkan bulan Ramadan dengan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Ramadan kali ini adalah Ramadan yang lebih baik daripada Ramadan yang sebelumnya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dengan akan datangnya bulan Ramadan akan memberikan kepada kita, ahli keluarga kita, masyarakat kita, negara kita, keamanan, ketentraman, kedamaian, keserasian, persefahaman, persaudaraan, diangkat oleh Allah segala kedengkian, kebencian dan segala hal yang meruntuhkan keharmonian. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pelihara kita semua, umat Islam secara khususnya di Malaysia dan juga masyarakat secara amnya di Malaysia insya-Allah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati kita semua yang hadir di sini, khususnya pelajar-pelajar yang hadir bersama dengan kita. Mudah-mudahan mereka dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala masa depan bangsa yang membawa kepada nur dan cahaya, membawa kebaikan kepada
al-ibad wal bilad, kepada manusia dan juga kepada negara insyaallah. Dan kaum ibu yang hadir, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka taufik dan hidayah, sehat wal afiah, diberikan oleh Allah tanggungjawab untuk dapat mendidik, menjaga, memelihara yang menjadi tonggak kepada keluarga. Mudah-mudahan mereka termasuk daripada golongan muslimat, mukminat, qanitat, taibat, dan termasuk daripada golongan orang-orang adz-dzakirat ila Allah dzikran katsira insyaallah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pelihara semua kita, ahli keluarga kita, anak-anak kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala anak-anak yang bermoral, berakhlak dan berbudi pekerti baik insyaallah. Mudah-mudahan Allah berkati Madrasah Tahfidz Ar-Razi, pengurusnya dan guru-gurunya dan yang membantu daripada petugasnya, yang mau tukang masaknya dan semua yang bertugas, security daripada relanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka ganjaran, berikan kepada mereka ketenangan, kebahagiaan, dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kemantapan dalam iman dan keyakinan. Dan Allah Subhanahu wa taala jadikan umur kita adalah umur yang berkah dengan taat, dan penghujung daripada kehidupan kita adalah husnul al-khatimah. Amin.